Assalamualaikum guys, welcome to my channel. Tempat korang panggil apa kuih ni? Tempat aku panggil kuih ni bom bijen. So, adakah orang yang buat bom ni masih meletup-letup lagi? Dan aku akan ajar macam mana bagi dia bulat cantik macam ni, tak kempis. Dan jom guys, ini bom anti durian kelapa. Kelapa durian macam tu lah diberi. Okay, tempat korang panggil apa ni? Setahu aku ada nama dia onde-onde kot. Onde-onde bijen. So, jom guys. Mula-mula kita rebuskan keledek. Kita tak boleh skip benda ni. Kita kena ada keledek. Sorry, keledek aku banyak aku rebus. So, kita nanti ambil satu cawan je. Sebab aku nak buat keria. So, aku ambil sikit pada keria lah. So, ni satu cawan tepung pulut dan satu cawan keledek. Tak kisah keledek warna apa. Janji keledek. Okay. So, kita sejukkan dulu keledek tu kat situ dulu. Lalu kita buat anti dia. Okay. Aku letak satu cawan air biasa. 1/2 gula. Kalau korang nak skip gula atau korang mana boleh je kat situ. Dan aku masukkan gula merah 1/2 juga. Okey, untuk warna dia menarik. So aku letak daun pandan. Kalau korang pakai gula Melaka, korang boleh kurangkan sikit gula pasir tu. Okey, gula pasir sebab gula Melaka tu dah manis. Okey, so gaul-gaulkan sampai dia pekat. Ni aku letak anti pati durian. Kalau korang ada durian, isi durian, korang boleh terus masuk dalam ni. Banyak mana korang nak rasa pati durian tu, korang boleh masuk. Ni aku letak dalam 1/2 cawan anti durian. Okay. Kalau korang ada durian original, korang boleh masuk terus dalam ni. Masakkan dia. Okay. So, gaulkan dia. Sampailah pekat likat. Okay, dah pekat likat macam ni, barulah korang letak kelapa dan korang letak garam secukup rasa. Okay. Dan gaul-gaulkan. So, dah gaul-gaulkan, dah rata. Ni aku letak satu biji kelapa. Okay. Kalau korang nak buat banyak, simpan benda ni tak ada masalah. Boleh je. Kelapa ni disimpan sebab kita akan buat dia kering. Okey, dah rata macam ni. Okey, so korang boleh letaklah tepung gandum. Okey, aku letak dalam ni 2 sudu makan tepung gandum. Kalau korang punya masih lagi macam berair, korang boleh letak lagi 1 sudu. Okey. Ni aku buat just sikit untuk bagi korang contoh. Rasanya aku dah banyak kali buat anti kelapa ni bagi korang tengok. Korang nak buat kuih, korang buat banyak-banyak anti kelapa ni. So, bila korang nak buat kuih, just pakai je. Dah siap kan? Senang mudah. Masuk kat tempat beku, sejuk beku pun boleh. Tak ada masalah. Okay? So, dah siap. Kita letak tepi. Dan kita punya keledek tadi, kita sejukkan sebab kita baru lepas rebus. Dan pastikan korang punya keledek dah sejuk dan korang dah lenyek-lenyekkan keledek tu. Okey, gaulkan dekat tepung pulut ni. Satu cawan tepung pulut, satu cawan keledek dan 1/2 tepung gandum. Masukkan dia. Kalau korang punya masa keledek, masa korang rebus keledek tu dah letak garam, tak payah letak garam lah kat dalam ni. Kalau belum letak garam, korang letaklah garam secubit rasa kat dalam ni. Ni aku letak satu cawan air biasa. Okey, total satu cawan. So, gaulkan dia. Kalau korang punya adunan ni terlampau macam kering, basahkan sedikit kat tangan korang dan korang lenyek-lenyekkan dia balik. Okay? Jangan terlampau kering sebab nanti dia tak melekat dengan bijan. Tapi kalau korang boleh buat kering, kalau kering boleh je. Kalau masa korang nak gentil dengan bijan tu, korang letak air dan korang gentil lah dengan bijan. Kalau korang tak faham, boleh komen kat bawah ni. Nanti aku akan terangkan lagi. InsyaAllah kalau aku nampak komen korang. Okay guys. So kita boleh buat bulat-bulat dulu. Okay, kita buat bulat macam ni dan kita ambil anti ni, kita masukkan dalam ni. Kalau baru-baru belajar, aku sarankan anti jangan terlampau banyak. Okay, selalunya orang yang baru belajar ni kadang bocor dia buat. So, buat letak anti sedikit dulu. Jangan sikit sangat, agak-agak lah. Jangan terlampau banyak. Okay, kalau yang baru-baru belajar tu jangan terlampau banyak. Okay, so kita buatkan bulat. So, ni kuih bom bijen aku ni anti kelapa. So, kita kalau korang baru belajar, korang buat anti bulat-bulat macam tu. Okay? Kita letak tepung tu untuk kita nak gentil dia jadi bulat-bulat macam ni. Jadi senang tau. So, tak basah korang punya anti. So, kuih korang pun tak basah dan tak lembab. Okay? Sebab anti korang tu kering.
Aku sarankan korang buat bulat-bulat anti tu dulu. Senang korang nak buatkan bulat-bulat. So ni aku letak warna kuning sebab ni kan perisa durian. So aku lupa nak letak kuning, tak apa aku letak kuning. Sebenarnya kalau letak kuning pun kan nampak pun, melainkan korang letak warna hijau, merah ke, biru ke pun nampak boom tu, tapi tak apa masalah. Sebab nanti kita makan kita akan nampak warna kuning tu lah. Ha, tu warna orin orin kredit original. So kita gentillah balik. Okay, pada yang baru belajar tu, anti tu korang buat bulat awal-awal, okay? So ni aku buat bulat, aku akan habiskan sikit je ni, tak banyak pun. Kalau korang nak buat simpan frozen separuh pun tak ada masalah, okay? Ha, tapi ni sikit je. Kita buat bulat semua. Korang tak boleh skip kledek, okay? Kledek. Kalau korang skip, korang punya bom tu tak sedap, liat dan keras macam tu tau. So kledek, kledek apa-apa pun tak ada masalah. Kledek oren, putih, biru, coklat, semua janji kledek. Okay, kalau korang pakai kentang, dia dah rasa lain kentang lah. So ni kledek, tak kisah jenama kledek, apa pun boleh sahaja. Okay guys, so aku akan habiskan ni. Kalau korang tengok aku punya video ni, jangan lupa subscribe, share, like, komen. Okay guys, so kita akan teruskan. Dan aku akan ajar macam mana benda ni tak yang takkan meletup dan korang punya bom ni takkan kempes. Cantik je, bulat je dan rangup guys. Tapi bila korang makan panas-panas tu akan rangup. Bila dah sejuk dia tak rangup, tapi dia lembut sangat-sangat. Don't worry, dia lembut sangat-sangat. Tapi kalau korang makan time dia panas, memang rangup. Bila dah sejuk dia lembut sangat-sangat. Makcik, kakak, adik yang tak ada gigi pun boleh makan. Don't worry. Kena ada sikit ni, kita buat je lah. Sikit kecil. Habiskan inti. Aku buat ngam-ngam inti. Okay. So, jap. Tunjuk eh. Okay, ni dia hasilnya. Kita letak bijan. Okay, kalau korang punya tepung tu dia macam pekat, macam tak lembut sangat. Okay, dia tak melekat dekat bijan, korang main dengan air. Okay, korang gentil dulu dengan air bulat tu dan baru korang gelikkan pada bijan. Pastikan korang kena gelik-gelik macam aku ni buat. Okay, kalau korang tak gelik, bijan tu takkan melekat dan korang goreng habis berterabur bijan, kadang-kadang botak korang punya kuih undi-undi atau bom ni. Okay, so kita boleh masak. Masak dia amat senang. Korang terus masuk je. Korang buka api, terus masukkan. Tak perlu tunggu minyak panas. Kalau korang tunggu minyak panas, korang punya bom atau onde-onde ni akan meletup. Okey? Faham? Jelas? Masa dia tenang, setenang air, macam tak ada buaya dalam tu, korang masukkan. Korang punya bom. Masukkan. Then korang bukakan api yang sedang. Okey? Jangan kuat sangat. Okey? Bila dah sedang, dah panas, dia akan tengah terapung macam ni. Bila dah terapung, korang bolehlah gaul dan korang boleh kuatkan api korang sekuat mana korang nak kuatkan lah. Janji korang dah boleh kuatkan api dan korang gaul. Jangan tinggalkan bom korang. Tinggalkan dalam 1-2 minit tu tak ada masalah. Okay? Sebab apa? Sebab dia bulat. Kita korang kena gaulkan dia sebab dia nanti dia akan rata. Dia akan masak serata kalau korang tak gaul-gaulkan dia. Okay? So kita akan tunggu dia sampai berubah warna. Ni belum lagi ya, walaupun korang keras lah, korang tolak-tolak bom ni keras lah. Don't worry, dia lembut sayang. Biarkan dia keras. So gaulkan dia sampai berubah warna macam brown-brown sikit. Ni belum lagi, nampak tak kuning. Jangan angkat, okay? Dan jangan risau, dia tak akan keras, okay? Nampak ni, dia dah brown. Tadi dia macam kuning-kuning susu. So dia dah macam coklat-coklat ni. Okay, dah siap. Don't worry, kita rasa dia keras tapi rangup guys. Dan bila dah sejuk, lembut sangat. Time korang makan dia panas pun dia lembut sangat-sangat. Tapi dia ekstra rangup lah. Okay, dah siap. Nampak ni warna dia. Pastikan berubah warna macam ni. Okay, selagi tak berubah warna gelap macam ni, selagi tu jangan angkat. Kalau korang angkat awal, korang punya bom akan kempes. Okay, tak cantik. Tada, nampak tak? Korang boleh dengar rangup dia macam mana. Bukan dengar, bukan makan.
Okey guys, so dengar kan, rangup kan. Pada panas makan rangup, bila dah sejuk dia akan lembut sangat. Masa korang rangup tu pun lembut juga. Okey, kenapa tak aku pegang ni. So guys, sama mencuba. Jangan lupa subscribe, share, like, komen. Okay guys, jumpa next video.